أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan daripada kitab Risalah Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya Allah mengampunkan segala dosa dan mengabulkan segala hajat, dan menjaga kita daripada segala bala, bencana, musibah, penyakit, wabak di dunia dan azab di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Amin ya rabbal alamin. Maka akhir sekali pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan tentang rukun-rukun Islam. Dan saya membicarakan berkenaan dengan hadis Jibril alaihissalam yang menjadi dasar bagi menerangkan apa itu hukum Islam dan hukum iman dan sebagainya. Maka kita telah sampai kepada mana penulis mengatakan wa iqamus salati wa ita'uz zakah wa saumu ramadan. Jadi yang pertama rukun Islam adalah syahadah bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad SAW adalah Rasulnya. Yang kedua adalah iqamus salah. Perkataan ini iqamus salah perlu kita memahami maknanya. Apa yang dimaksudkan dengan iqamus salah? Al-Quran apabila menyebut tentang solat sentiasa menggunakan iqamah. Perkataan iqamah sebagai misal dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala mengatakan alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah. Ini kita di sini kita ada perkataan yuqimun. Asal perkataan yuqimun daripada aqama. Aqama yuqimu iqamatan. Maksud daripada perkataan ini iqamah, dia bukan sahaja melakukan solat. Allah tidak memerintahkan kita melakukan salat. Allah Subhanahu wa taala ini kalau kita nak membicarakan yang terperinci ya, Allah memerintahkan kita untuk mendirikan salat. Apakah beza di antara melakukan salat dengan mendirikan salat? Yakni ramai orang melakukan salat tapi tidak mendirikan salat. Maksud ini daripada mendirikan salat adalah melakukan salat dengan adab-adabnya zahir dan batin, seperti mana Nabi SAW mengajarkan kita melakukan salat. Mendirikan salat juga membawa maksud kita berdakwah kepada orang lain untuk melakukan salat. Sebab bila kita mendirikan sesuatu, kita menegakkan syiarnya. Yang ini beza kita mengatakan saya melakukan salat dan saya mengajak orang lain juga melakukan salat, dan saya memastikan ahli keluarga saya melakukan salat, dan saya ada risau kalau saya lihat kawan saya tidak salat. Sebab Allah meletakkan kejayaan manusia dalam salat. Seperti mana dalam adzan kita mengatakan hayya 'alas salah hayya 'alal falah, qad aflaha man. Allah mengatakan qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Yani orang yang beriman berjaya. Allah mengatakan siapakah mereka? Apabila mereka melakukan salat, mereka ada khusyuk di dalam salat. Ini daripada makna iqamus salat. Jadi adabnya zahir dan batin. Adab yang zahir adalah kita mempelajari tentang salat. Kita dapat bezakan apa yang wajib, apa yang sunnah, apa yang makruh, apakah perkara yang membatalkan salat, apakah perkara yang tidak membatalkan salat, dan kepentingan melakukan salat jamaah. Seperti mana Nabi SAW dalam kehidupannya tidak pernah diketahui yang beliau melakukan salat sendirian, salat 5 waktu. Tidak pernah beliau melakukan dalam kehidupannya keseluruhannya, daripada awal Allah memberikan salat sampai Nabi SAW ini wafat. Tidak ada riwayat yang mengatakan Nabi SAW pernah melakukan salat sendirian. Hatta apabila sebelum dia meninggal dunia, dia melakukan salat dengan beberapa sahabat di rumahnya. Dia tidak melakukan salat ini sendirian. Ini menunjukkan kepada kita kepentingan salat jamaah. Apa yang kita melakukan sekarang adalah daripada misal iqamatus salat. Kita datang ke masjid, kita melakukan salat dengan jamaah, dan kita usahakan atas khusyuk dan khudu', dan kita mempelajari bab salat, dan kita melakukan salat ini dengan keadaan yang betul, dengan syarat-syaratnya, dengan sunnah-sunnahnya. Begitu juga bila kita mengambil wudu', bila kita melakukan istinja. Ini adalah semua daripada makna iqamus salat. Jadi sentiasa kita nak kena ingat ini. Sebab kalau melakukan salat ini
Melakukan solat maksudnya sesiapa saja melakukan solat, yakni dia melakukan solat. Satu orang yang misalan, yakni dia masuk ke dalam solat, dia tidak ada khusyuk sama sekali, misalan, tetapi solatnya sah. Dia takbir, yakni Allahu Akbar, yakni sampai salam. Dia fikirkan yakni semua yakni tentang apa? Tentang yakni apa dia nak buat nanti, malam ini bagaimana, hari ini nak pergi mana, misalan. Tetapi dia baca Fatihah, dia baca surah, dan dia tidak merenungkan maknanya. Ini kita mengatakan ada ussalah. Ya, orang ini dia melakukan solat, tetapi adakah dia mendirikan solat? Maka dia tidak mendirikan solat. Nabi SAW dalam sebuah hadis riwayat Al-Imam Bukhari, beliau mengatakan, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku melakukan salat. Jadi Nabi SAW mengajarkan kepada kita mendirikan salat, bukan saja melakukan salat. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mendirikan salat dalam diri kita, dalam ahli keluarga kita, kawan-kawan kita, dan kita berdakwah kepada semua kaum mukminin dan mukminat. Kita membawa yakni kerisauan yakni salat, supaya kita dapat menyebarkan kebaikan ini. Mudah-mudahan Allah memberikan hidayah kepada masyarakat kita, insya-Allah kesemuanya kita dapat mendirikan salat. Kalau umat Islam ini mendirikan salat, Allah akan memberikan nusrah. Ini janji Nabi SAW. Yani kalau umat Islam ini mendirikan salat, Allah Subhanahu Wa Taala akan menjaga umat Islam. Allah Subhanahu Wa Taala akan menurunkan hujan-hujan barakah. Ini adalah janji yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi syaratnya adalah iqamatus salat. Mudah-mudahan Allah memudahkan. Maka ini adalah rukun yang kedua. Rukun yang ketiga, Nabi mengatakan wa ita'uz zakah, yakni mengeluarkan zakat. Dan zakat ini seperti mana kita maklum, ada beberapa jenis harta yang diwajibkan zakat. Bukan semua jenis harta diwajibkan zakat, tetapi Islam meletakkan zakat ini diwajibkan kepada beberapa jenis harta. Sebagai misal, kita tidak ada zakat atas perumahan. Satu orang beli rumah misalan, dia beli rumah misalan 500,000 ke 600,000 ke 700,000. Ada zakat ke tidak perumahan? Tidak ada. Betul ke tidak? Kita tidak mengeluarkan zakat ini bagi rumah kita. Kita tidak ada zakat bagi kenderaan. Satu orang ini beli kereta ke ataupun beli motor dan sebagainya, tidak ada zakat. Tetapi kita ada zakat yang ini atas harta. Ini balik kepada emas dan perak. Pada zaman Nabi SAW mereka menggunakan emas dan perak. Hari ini kita menggunakan currency. Currency ini dibalik kepada emas. Betul ke tidak? Singapore dollar, bagaimana kita dapat Singapore dollar, harga yang ini Singapore dollar? Dia balik kepada harga emas. Itu sebab bila kita nak beli emas, kita menanyakan emas ini 1 gram ini berapa. Jadi kita lihat ini sekarang misalan yang ini mereka mengatakan 1 gram ini duit Singapura misalan $70. Maka ini adalah harga emas dengan duit Singapura. Jadi bagaimana kita kira nisab ini bagi duit yang kita simpan? Kita balik kepada harga emas. Sebab nisab bagi emas 85 gram. 85 gram. Jadi kalau hari ini harga emas 1 gram $70, kita kali berapa? Kali 85. Itu kita dapat daripada nisab. Dan harga emas di zaman sekarang masalahnya dia kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Jadi pening kepala sekejap. Jadi itu sebab nisab berubah-ubah ya. Tahun lepas ini mungkin nisab Allahualam 4,000. Misalnya dari beberapa tahun yang lepas 4,000. Sekarang ini mungkin dah lebih sedikit. Harga emas naik, nisab ini pun naik. Maka ulama kita mengkiaskan hukum wang kepada emas. Itu sebab wajib kita mengeluarkan zakat bagi duit yang kita ada. Satu orang ada $10,000. Ini sudah sampai nisab dah. Bagaimana kita nak mengetahui nisabnya? Kita kali 1 gram emas kali 85. Kita akan mendapati nisab. Satu orang kalau simpan $10,000 lepas satu haul yang ini 1 tahun. 1 tahun yang ini ikut ini kepada tahun Islam, kalender Islam, maka diwajibkan dia mengeluarkan 2.5% daripada harta simpanannya. Senang, tidak ada masalah. Kita di Singapura saya rasa tidak ada masalah. Harta simpanan kita lihat duit kita ada berapa banyak. Duit kita cash money kita simpan ada berapa. Duit kita dalam bank ada berapa. Kita add up semua sekali, kita campur. Lepas itu kita dapat tahu berapa banyak yang wajib ini kita keluarkan. Dan biasanya apa saya lakukan adalah saya keluarkan selalu lebih. Jadi ini adalah perkara yang penting juga. Sebab kadang-kadang kita terlepas pandang. Kadang-kadang kita ada duit tapi kita terlupa. Jadi to play safe ini biasanya kita keluarkan lebih sedikit. Tak ada masalah. Jadi satu orang misalnya dia mengatakan saya punya duit ini simpanan ini misalnya $7,000.
Tapi saya nak keluarkan $8,000. Yang ni maksudnya nisab ini kadar ini $8,000. Boleh ke tidak? Tidak ada masalah. Kita keluarkan ini tidak ada masalah. Ya, Cik. Ya, saya. Zakat apa bulan puasa tapi tak bulan puasa ni kurang macam 2 minggu, 3 minggu, tak sampai setahun dah kira. Ya, saya. Boleh tak? Kalau tak sampai setahun. Tapi kita bayar tak bulan puasa. Macam ni bulan puasa kita bayar zakat harta. Next year bulan puasa kita bayar zakat harta. Tapi duitnya belum sampai nisab maksudnya. Ke bagaimana? Ya? Belum sampai lah. Belum sampai. Hati raya sekarang bulan 5 dan lepas tu dia jatuh bulan 4 kan. Apa yang saya faham daripada soalan, kalau sekiranya duit kita belum lagi sampai nisab, duit kita belum lagi sampai nisab tapi kita keluarkan, kita nak keluarkan dalam bulan puasa. Pertama sekali, kalau duit kita belum sampai nisab, tidak diwajibkan zakat. Jadi apa yang kita keluarkan itu dikirakan sedekah. Yang ni misalan, satu orang misalan dia ada, ni misal ya, dia ada $3,000. $3,000 belum lagi sampai nisab. Tetapi dia keluarkan zakat. Dia lihat dah masuk bulan Ramadan, dia nak mendapatkan pahala. Jadi dia keluarkan duitnya sebagai zakat. Kalau sekiranya zakat tidak diwajibkan ke atasnya dan dia mengeluarkan dengan niat zakat, ia menjadi sedekah. Kita tetap dapat pahala. Tetapi ini bukan zakat. Yes. Itu yang saya faham dan dia tanya adalah dia mengikut Ramadan. Dan tiap hari raya, tiap bulan puasa dia bayar, tapi bulan puasa berganjak. Dia mungkin tersilap, dia kira kalender Gregorian, dia bukan kira kalender Islam. Jadi Ustaz dia menerangkan pasal dia mungkin dia. Jadi dia maksudnya dia keluar, dia bila dia keluarkan zakat bukan pada haulnya maksudnya. Dia keluarkan contohnya tahun lepas Ramadan. Jadi tahun ini Ramadan dah lari sikit. Jadi mengikut fahamannya dia punya haul tu kurang, belum cukup. Tapi dia tak faham yang sebenarnya kita ikut kalender takwim 355 hari bukan 360 hari. Mungkin itu yang mungkin. Ini lagi satu kemungkinan. Lagi satu kemungkinan bagi soalan ya. Ada orang misalan dia apabila dia mengeluarkan zakat dia ikut kalender Gregorian. Ini kesilapan. Jangan kita melakukan kesilapan ini. Ada orang misalan kita tanya dia misalan haulnya bila, dia mengatakan haul saya bulan Jun. Ni tak boleh begini. Salah. Kita tak boleh kira kalender Gregorian. Apa sebabnya? Sebab kalender Gregorian dia ada masalah. Dia tak sama dengan kalender Islam. Dia bezanya tak silap saya berapa 10 hari mungkin ya, 1 tahun. 10 hari. Jadi kalau 10 tahun lepas misalan kita punya haul bermula pada bulan Jun misalan, lepas hari 10 tahun dia dah berbeza dah. Jadi sentiasa bila kita nak mengambil iktibar haul, kita balik kepada kalender Islam. Jadi kita menanyakan kalender Islam bulan mana yang haul kita bermula. Mungkin ada orang misalan dia mengatakan saya bulan Rabiul Awal. Rabiul Awal duit saya sampai kepada nisab, maka haul bermula pada bulan Rabiul Awal. Jadi bilakah diwajibkan saya mengeluarkan zakat? Tahun depan Rabiul Awal. Bukan bulan Jun. Walaupun yang ni tahun lepas ini misalan bulan Jun misalan. Ramadan lah satu tahun. Ya, kalau kiranya haulnya pada bulan Ramadan. Kalau haulnya pada bulan Ramadan, jadi dia kalau tahu misalan pada 13 Ramadan, 13 hari bulan Ramadan haul. Sebab duitnya sampai kepada nisab pada 13 hari bulan Ramadan, maka dia kira tahun depan 13 hari bulan Ramadan. Exactly. Jadi bila tahun depan masuk 13 Ramadan, sekarang sudah menjadi kewajipan dia mengeluarkan zakat. Sebab ini haulnya sudah masuk. Tapi selagi mana haulnya belum masuk, belum lagi diwajibkan. Misalan 11 Ramadan belum diwajibkan dibayar zakat. 12 Ramadan belum lagi diwajibkan dibayar zakat. Tapi bila dia dah masuk 13 Ramadan, sekarang diwajibkan dia membayar zakat. Tetapi ada orang misalan haulnya bermula pada bulan Rabiul Awal, tapi dia nak mengeluarkan pada bulan Ramadan. Boleh ke tidak boleh? Sekarang satu orang yang misalan dia punya haul pada bulan Rabiul Awal, tetapi dia nak mendapat kelebihan mengeluarkan zakat pada bulan Ramadan, maka dia mengeluarkan zakatnya pada bulan Ramadan. Ini ramai orang melakukan ini. Maka ia boleh menjadi sah dengan syarat. Dengan syarat apabila dia mengeluarkan zakatnya pada bulan Ramadan, orang yang menerima zakat itu mesti ada kelayakan menerima zakat pada bulan Rabiul Awal. Jadi saya memberikan misal ya. Sekarang kita bayar satu orang miskin misalnya, kita keluarkan zakat.
kita memberikan kepada seorang miskin pada bulan Ramadan, tapi belum lagi wajib kita mengeluarkan zakat, tapi kita niat zakat. Tetapi bila masuk bulan Rabiul Awal, dia jadi kaya. Orang miskin yang kita berikan pada bulan Ramadan jadi kaya pada bulan Rabiul Awal. Apabila dia jadi kaya pada bulan Rabiul Awal, dia sudah tidak berhak menerima zakat. Maka zakat kita di bulan Ramadan tadi tidak sah. Zakat kita di bulan Ramadan tidak sah. Apa sebabnya? Sebab kita telah memberikan kepada seorang yang tidak layak untuk menerima zakat. Jadi kita sentiasa mesti mengambil iktibar ini. Bila yang ini kita punya haul dan bila kewajipan kita mengeluarkan zakat, semua wajib kita tahu. Wajib kita mengetahui dua perkara. Pertama sekali kita mesti mengetahui nisab. Perkara yang kedua kita mesti mengetahui haul. Ini adalah bagi zakat harta. Selepas itu kita zakat perniagaan. Zakat perniagaan pula berbeza dengan zakat harta. Tak sama. Kita tak boleh kumpulkan zakat harta dengan zakat perniagaan sama. Walaupun ramai orang melakukan ini, tapi ini adalah perkara yang salah. Zakat haul, zakat harta, zakat perniagaan, zakat perniagaan. Zakat harta ada haul dan nisab. Zakat perniagaan juga ada haul dengan nisab. Jadi biasanya berbeza haul. Jadi misalan satu orang dia ada duit simpanan dan dia ada perniagaan, dia nak kena keluarkan zakat 2 kali dalam 1 tahun. Jadi apabila sampai haul yang ini zakat harta, dia mengeluarkan zakat harta. Apabila haul yang ini zakat perniagaan, dia mengeluarkan bagi zakat perniagaan. Bahayanya kalau kita campur zakat harta dengan zakat perniagaan, ditakuti ada sebahagian yang ini zakat perniagaan mungkin kita tidak mengeluarkannya sebab kita nak kena kira. Betul ke tidak? Dan kita mungkin mengeluarkannya bukan pada haul ni dan sebagainya. Jadi ini semua adalah daripada jenis-jenis yang ni zakat yang diwajibkan kita mengeluarkan. Kita di Singapura kita tidak ada buah-buahan. Kita juga ada zakat buah-buahan. Dalam mazhab Syafi'i, buah-buahan ada 2 jenis saja wajib kita zakat. Kurma, anggur. Kurma dengan anggur. Lepas itu kita ada zakat tanaman. Zakat tanaman dia balik kepada makanan-makanan pokok. Misalan di Malaysia mereka ada sawah padi. Ini kena zakat tanaman. Yang ni kalau sampai kepada nisab. Begitu juga kita ada zakat binatang. Zakat binatang balik kepada 3 jenis binatang. Kita ada kambing, lembu dengan unta. Selain daripada 3 binatang ini tidak ada zakat binatang. Satu orang kalau pelihara ayam misalan, tidak ada zakat bagi ayam. Jadi zakat ini hanya balik ini kepada 3 jenis ini. Lepas itu kita ada zakat fitrah. Ni zakat fitrah khusus pada bulan Ramadan. Dan masa kewajipannya adalah apabila terbenam matahari pada hari pertama raya Syawal. Maka sudah wajib untuk kita mengeluarkan zakat fitrah. Bagi tiap-tiap yang ni kepala, kita keluarkan 1 sa'. 1 sa' yang ni daripada beras. Yang ni sikit lebih kurang 2.4 kilogram. Jadi ini adalah daripada perkara yang wajib kita mempelajarinya. Lebih-lebih lagi kalau orang yang ada harta. Ulama kita mengatakan kalau orang diberikan harta oleh Allah SWT, wajib dia belajar bab zakat dengan terperinci. Tetapi kalau satu orang yang miskin, yang mungkin dia selamat sikit. Kalau dia mengatakan saya pun tak ada duit, yang ni tak ada zakat, zakat tidak diwajibkan yang ni ke atas saya, selamat sikit. Tetapi kalau seseorang itu diberikan harta oleh Allah SWT yang banyak, dia tidak ada pilihan melainkan ini untuk mempelajari zakat, bab zakat ini dengan yang ini terperinci. Sebab ini adalah daripada rukun Islam. Dan selepas itu penulis mengatakan wasaumu Ramadan. Jadi disebabkan masa, insya-Allah kita berhenti di sini dan kita akan sambung yang ini pada pengajian yang akan datang. Cuma 2 minggu kita tidak ada kuliah Zuhur ya. Insya-Allah kita jumpa pada bulan yang ini Ramadan yang ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul 'alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa timmi salihati a'malana wa ajalana ya Allah ya Karim. Da'wahu fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatu ya salam. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.